Jenazah pegawai kadet laut Zulfarhan Osman Zulkarnain yang meninggal dunia dipercayai didera selamat dikebumikan di tanah perkuburan Islam Jalan Kebun Teh di sini jam 9.30 malam ini. Terdahulu, jenazah disembahyangkan di Masjid Universiti Tenaga Nasional Uniten di Bangi, Selangor sebelum disembahyangkan sekali lagi di Masjid Jamek Kampung Kunyang di sini selepas solat isyak. Lebih 100 ahli keluarga dan kenalan hadir bagi memberi penghormatan terakhir kepada Allahyarham yang berasal dari Bandar Uda Utama Skudai, Johor.